Di mana tandas? Di mana tandas? Berapa harganya? Berapa harganya? Saya mahu yang ini. Saya mahu yang ini. Boleh saya lihat menu? Boleh saya lihat menu? Saya mahu pesan ini. Saya mahu pesan ini. Di mana stesen kereta api? Di mana stesen kereta api? Berapa lama perjalanan? Berapa lama perjalanan? Tolong panggil teksi. Tolong panggil teksi. Saya tidak faham. Saya tidak faham. Boleh tolong saya? Boleh tolong saya?